Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey. Selamat petang. Hari ni saya nak buat magic silap mata, Okey. Kad teruk. Okey, cuba tengok. Baik. Kad ni saya akan chop. Okey ni. Okey, saya letak bawah. Buat letak bawah. Okey. Tengok dan perhatikan kad yang atas sekali. Dan ingat, kita buat macam ni. Okey. Chop. Chop. Okey, chop. Dan terus chop. Chop lagi. Chop lagi. Chop lagi. Baik. Chop lagi. Baik. Okey. Cuba tengok kad apa yang di atas sekali. Okey. Kemudian tengok. Okey. Kemudian tengok. Okey. Kemudian saya chop lagi. A few moments later. Baik, kad apa di atas sekali? Okey, saya tak tengok. Okey. Kemudian saya chop lagi. Chop lagi. Chop lagi. Chop lagi. Chop lagi. Baik, tengok kad yang di atas sekali. Dan kita nak tengok kad ni. Kita tengok kad. Okey, kad pelbagai semua ada. Kad semua ada. Baik, sekarang kad yang atas sekali saya akan buat semua kad ni jadi sama macam kad atas sekali. Okey. Tengok. Okey. Kad atas sekali saya letak bawah. Kemudian saya pusing. Okey. 1, 2, 3. Semua tak sama. Kad ni akan chop ni atas, chop turun bawah.